Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Hari ini merupakan kuliah kita yang ketiga tetapi masih di dalam topik yang kedua iaitu tamadun Islam ya. Sambungan daripada minggu lepas kita berhenti pada ciri-ciri tamadun Islam ataupun keistimewaan tamadun Islam. Apakah keunikan yang ada ataupun kelainan yang ada dalam tamadun Islam? Kita akan sambung kuliah kita dalam topik tamadun Islam pada minggu lepas kita telah pun mempelajari tentang konsep tamadun Islam, asas dan juga sumber tamadun Islam. Dan pada hari ini kita akan teruskan kepada subtopik yang seterusnya iaitu ciri-ciri tamadun Islam ataupun keistimewaan tamadun Islam. Ya, soalnya adakah tamadun Islam ini ada ciri kelainannya jika dibandingkan dengan tamadun-tamadun yang lain. Jadi pada topik inilah kita akan lihat apakah ciri-ciri keunikan yang ada dalam tamadun Islam yang membezakan tamadun Islam dengan tamadun barat, tamadun tamadun Asia yang lain. Okey, kita juga akan cuba melihat faktor-faktor kelahiran dan perkembangan tamadun Islam itu sendiri dan akhirnya kita akan cuba tonjolkan apakah sumbangan tamadun Islam kepada peradaban dunia sebab di sinilah ya signifikannya tamadun Islam itu kita pelajari sebab kita nak melihat apakah sumbangan yang telah diberikan oleh tamadun Islam kepada tamadun dunia. Kita teruskan ya topik kita hari ini iaitu ciri-ciri tamadun Islam. Kalau kita boleh ringkaskan atau rumuskan ada beberapa ciri yang berlainan daripada tamadun-tamadun lain yang ada dalam tamadun Islam. Yang pertama yang sangat jelas iaitu sifatnya yang bersifat rabbani iaitu bersifat ketuhanan ya tamadun Islam boleh dikatakan satu-satunya tamadun yang berasaskan kepada konsep ketuhanan tauhid iaitu percaya dan beriman kepada Allah yang satu dan konsep ketuhanan ini tidak ada dalam sistem kepercayaan tamadun lain sifat rabbani juga telah menjadi aa, telah menjadi pemacu kepada pembangunan tamadun Islam itu sendiri sebab dalam tamadun Islam dikatakan proses perkembangannya berasaskan kepada god centric dan bukan man centric maksudnya god Allah itu merupakan titik awal dan titik akhir kepada tamadun Islam titik bermulanya niat kepada setiap umat Islam untuk membangun dan juga tempat kembalinya umat Islam pada alam akhirat nanti. Mungkin kita perlu lihat secara pendetailannya sedikit supaya kita lebih memahami apakah konsep yang dimasukkan, ciri-ciri yang dimasukkan ini sebab kebanyakan ciri-ciri ini ditulis ataupun dimasukkan dalam tema-tema bahasa Arab. Jadi perlu penghuraian yang lebih mendalam supaya yang tidak mahir berbahasa Arab dapat memahami apakah yang dimasukkan dengan ciri-ciri keunikan tamadun Islam ini. Kita mulakan daripada tadi rabbani iaitu bersumberkan ketuhanan. Seperti yang saya katakan tadi, ia adalah berasaskan kepada intisari tauhid iaitu kepercayaan keesaan Allah. Allah itu adalah pusat kepada seluruh kegiatan kehidupan dan juga menjadi matlamat dalam membina peradaban manusia. Dan akidah tauhid ini dia sebati dan sepadu dengan seluruh kehidupan. Sebab itu saya katakan tauhid itu seperti seumpama biji dalam sebuah uh, sebiji biji dalam sebiji buah yang telah memberi warna, rasa dan wajah kepada buah tersebut. Kita andaikan buah itu katakan buah uh, manggis ataupun buah uh, tembikai ataupun buah, uh, buah apa pun. Uh, jadi uh, apa yang menentukan Buah itu berbentuk begitu, rasa begitu adalah bergantung kepada biji benihnya. Kalau kita nak tahu buah itu buah apa kita akan lihat kepada biji benihnya. Jadi itulah intisari tauhid itu telah merubah hampir keseluruhan pandangan hidup dan juga kegiatan politik, ekonomi dan sosial umat Islam. Yang kedua, ciri keseimbangan ciri keisimbangan ini sangat jelas dalam tamadun Islam sebab dalam tamadun Islam dia membahagikan ada dua ciri yang perlu diberi perhatian yang seimbang iaitu ciri kerohanian dan juga ciri kejasmani maknanya pembangunan kerohanian itu juga diutamakan sama seperti pembangunan dari segi material ya? maknanya pembangunan diri sahsiah diri manusia itu sangat dipentingkan sama seperti kepentingan membangunkan bangunan, membangunkan struktur-struktur politik, ekonomi dan sebagainya. Jadi ciri keseimbangan ini adalah satu ciri yang ada dalam tamadun Islam. Seterusnya ciri alamiah ya. Dalam bahasanya Arabnya disebut alamiah yang bermaksud bersifat universal ataupun antarabangsa. Maksud alamiah ini Tamadun Islam ini aa, boleh kita aa, aplikasikan ataupun kita guna pakai aa, pada tempat dan masa yang tidak terhad, ya, melangkaui sempadan masa dan tempat tertentu. Ya, hukumnya, nilainya boleh diaplikasikan diaplika, di mana-mana sahaja ya, tanpa khusus kepada bangsa tertentu atau negara tertentu atau budaya tertentu. Itulah ciri alamiah yang indahnya tentang Islam. Saya bagi contoh yang praktikal, contohnya hukum menutup aurat. Hukum menutup aurat, lelaki dan perempuan sama. Hukum itu tetap, iaitu hukumnya setakat mana kita perlu menutupnya. Tetapi cara bagaimana menutupnya terpulang. Terpulang kepada budaya dan bangsa tersebut. Kalau kita nak tutup pakai baldi pun boleh. Maksudnya tidak ditentukan cara bagaimana kita nak menutup tetapi hanya ditentukan had. Had yang perlu ditutup. Ya? Apa yang perlu ditutup. Itulah maksud universalnya ajaran Islam itu. Kita boleh sesuaikan dengan cita rasa adat budaya kita. Seterusnya, ciri yang keempat, ideal dan realistik. Dalam konsep ini, kita boleh masukkan beberapa ciri-ciri yang lebih Uh, lebih um, lebih halus ataupun lebih kecil. Contohnya tanawuk yang bermaksud keperbagaian. Ya. Ideal ya? sebab dia ada unsur keperbagaian ataupun meraihkan keaneka beragaman. Ha, maknanya dalam Islam itu diterima pelbagai pelbagai ragam. Ya. Dia tidak bersifat eksklusif. Ha, wa imma penganutnya juga tidak dihadkan kepada bangsa Arab saja. Semua bangsa boleh memeluk agama Islam. Dan ciri تنawu ini juga ada dalam uh, dalam konten dalam isi kandungan Islam itu sendiri. Kalau kita lihat dari aspek disiplin ilmu itu sendiri ada keragamannya, iaitu ada unsur akidahnya, unsur syariahnya dan unsur akhlaknya. Dia tidak fokus kepada ajaran kerohanian sahaja, tetapi dia juga mengajar tentang bagaimana kita nak menjalani kehidupan. Menjalani sistem ekonomi, menjalani hidup berumah tangga, menjalani alam dunia ini secara keseluruhan. Malah cara kita berakhlak ataupun berhubungan dengan alam juga ada dimasukkan dalam ajaran Islam. Dan keperbagaian ini juga kita lihat, boleh lihat dalam bidang hidup. Kita ada... Aspek kebendaan yang kita katakan materialistik, boleh juga material, unsur-unsur kebendaan, unsur-unsur kerohanian, unsur-unsur kesusasteraan, unsur-unsur kesenian, semuanya ada di, diterima dalam perkembangan tamadun Islam. Kita boleh juga lihat unsur tanah ini dalam keperbagaian bentuk, contohnya kita ada bahasa yang berbagai, rupa yang berbagai, bangsa yang berbagai dan resam budaya yang berbagai. Ini dibenarkan dalam dalam Islam. Unsur yang di bawah idea dan resi ini juga ialah unsur yang kedua yang dikatakan tasamu. Tasamu ialah maksudnya saling menghormati dan sifat keterbukaan. Dan ini kita boleh lihat daripada wujudnya keperbagaian uh, penerimaan tamadun Islam terhadap pelbagai bangsa, bahasa dan budaya dan uh, inilah yang menjadikan Tamadun Islam itu boleh bersifat dinamik daripada mula ia berkembang sehinggalah sekarang. Ya. Ya, kalau tidak ada oh, ciri ini, ciri Tasamu ini, ha, tidak mungkin aa, Tamadun Islam masih wujud hingga sekarang. Ya, sebab dalam zaman globalisasi, ya, tanpa sempadan kita tidak boleh lagi menutup pintu kepada mana-mana pihak untuk berinteraksi ataupun mengambil ataupun aa, berdialog dengan Tamadun aa, Islam ini. Walau ya, Islam tidak mengenepikan hakikat bahawa wujudnya perbezaan di antara manusia dan perbezaan ini digambarkan dalam Al-Quran sebagai satu tanda kebesaran Tuhan dan juga merupakan sumber kekuatan kepada tamadun Islam itu sendiri untuk berinteraksi antara bangsa-bangsa tertentu dan ini ada dalam Al-Quran disebutkan dalam satu ayat yang dikatakan kamu dijadikan dari pelbagai bangsa tujuannya supaya kamu boleh kenal mengenali antara satu sama lain. Okey. Okey, uh, ciri yang seterusnya iaitu syumul. Syumul maksudnya lengkap dan sempurna. Lengkap dan sempurna ini boleh kita ukur daripada ajarannya yang tel, yang mencakupi daripada aspek yang sekecil-kecilnya diberi perhatian. Contohnya cara untuk memasuki tandas. Bagaimana cara untuk masuk tandas dalam Islam? Lompat mengiring dengan langkah kaki kiri ya. Masuk dengan kaki kiri, keluar dengan kaki kanan. Dia ada ada justifikasi pada perbuatan tersebut. Maknanya soal yang sekecil eh itu dianggap paling kecil lah ya, paling kecil. Cara nak masuk tandas pun diajar, cara nak tidur diajar tak? Ajar juga macam mana cara yang terbaik tidur? Ha, yang non muslim tak mungkin tak tahu. Caranya ialah mengiring sebelah kanan ya. Dari segi saintifiknya di di dibuktikan ni benda ni diajar pada 1400 1400 tahun yang lalu, yang tidak ada uh, kajian saintifik perubatan apapun ketika itu, tetapi uh, relevant ataupun uh, kenapa? Ya, kenapa kita dituntut untuk tidur dalam kedudukan begitu kerana pertama kita tidak mahu memberi bebanan yang berat kepada jantung yang berada di sebelah kiri. Ya, sebab itu kita mengiring sebelah kanan, bukan kiri. Kalau kiri maknanya jantung kita ditekan. Ya dan pelbagai lagi ya dari segi aa, pembentukan tulang belakang dan ini telah dibuktikan melalui kajian-kajian saintifik yang terkini ini kamu boleh baca ya dalam jurnal-jurnal perubatan dan apa yang saya nak tunjukkan di sini maksudnya di segi ajaran itu aa, dia lengkap daripada yang sekecil-kecilnya sehinggalah kepada soal-soal negara bagaimana sebuah negara harus ditakbir juga ada dalam ajaran Islam kelengkapan ataupun dikatakan kesempurnaan Islam itu sebagai din juga kita boleh lihat daripada penciptaan ya ada padanan-padanannya yang tertentu contohnya wujudnya lelaki pelengkapnya ialah wanita ada satu lagi spesies di tengah-tengah tu -tengah saya tak mahu sebut tetapi dalam Islam dia tidak tidak meraihkan wujudnya spesies yang tengah ni ya dia ada lelaki dan perempuan. Ada malam dan siang, ada ilmu farmasi, ada ilmu perubatan, ada akidah, ada syariah. Maknanya ada foundation dan ada cara nak menterjemahkan apakah kepercayaan itu adalah melalui syariah. Ada golongan miskin, ada golongan kaya. Disebutkan dalam al-Quran, ya. Golongan ini akan tetap ada sehingga hari kiamat. Kita tidak akan dapat membasmi kemiskinan 100% akan ada golongan kaya dan akan ada juga golongan miskin. Muda, tua. Persoalan-persoalan ini diungkapkan dalam uh, ajaran agama Islam. Kesempurnaan ajaran Islam juga jelas terlihat dalam akhlak mulia ataupun nilai susila yang murni yang ada dalam kandungan ajaran Islam. Dan ini memberi pengaruh kepada pembinaan peradaban Islam sebab uh, sesebuah kerajaan yang dibina berasaskan uh, kekuatan politik, kekuatan ketenteraan tetapi tanpa kekuatan akhlak, kerajaan itu akan akan runtuh, ya. Jadi akhlak mulia ini adalah satu daripada uh, ciri ataupun keunikan yang menjadikan tamadun Islam dapat berkembang secara dinamik. Ciri seterusnya ialah ciri insaniah iaitu fitrah kemanusiaan. Ya fitrah kemanusiaan ataupun uh, kemahuan semula jadi manusia. Apa kemahuan semula jadi manusia? Kahwin. Ada orang nak kahwin dah kat sini ya. Okey, berkahwin itu adalah fitrah kehendak semula jadi manusia. Islam meraikan kehendak ini. Sebab itu dia mensyariatkan perkahwinan. Okay, Makan. Adalah keperluan ataupun fitrah. Bila kita lapar, kita nak makan. Cara makan juga diajar dalam Islam. Kita tidak boleh makan sampai terlalu kenyang. Malah dalam Islam dikatakan dalam satu badan manusia itu perlu diperuntukkan satu perempat daripadanya adalah makanan. Satu perempatnya adalah minuman. Dan satu perempat daripadanya ialah apa? Pernafasan. sebab tu kalau orang makan terlalu banyak, dia boleh bernafas tak? Tak boleh bernafas. Dalam Islam tak dibenarkan kita makan sampai sampai terlalu kenyang. Sampai tidak boleh bernafas. Itu diajar dalam dalam Islam. Okey? Pokoknya fitrah kemanusiaan ini yang sukakan kepada kebersihan contohnya dikatakan dalam Islam. Iman, iman kebersihan itu adalah separuh dari iman. Maknanya bersih itu adalah fitrah kita nak bersih ya. Jadi ada dalam dalam ajaran Islam. Dan banyak lagi kita boleh aplikasikan fitrah kemanusiaan ini diraikan dalam setiap ajaran Islam. Seterusnya, ciri wasatiyah iaitu pertengahan ataupun kesederhanaan ini juga merupakan satu unsur yang unik ada dalam dalam tamadun Islam. Sebabnya dia tidak meletakkan uh, pemberat kepada wahyu melebihi pemberat kepada nilai akal ia menurunkan hukum untuk dijalankan dalam wahyu tetapi diberikan ruang yang sangat luas kepada akal untuk mematuhi wahyu ini contohnya katakan hukum um, hukum hudud ya hukum hudud ditetapkan hukum hudud begitu tetapi Bagaimana kita nak aplikasikan hukum hudud itu memerlukan kepada pemikiran. Ya, memerlukan kepada pemikiran. Pemikiran ke keadilan seorang hakim itu dikira berdasarkan kepada saksi yang ada, ya, dakwaan yang ada, bukti yang ada. Semua itu memerlukan kepada akal. Bukan kata mencuri saja terus hukum potong tangan, ya. Ya. Ada elemen akal yang menginterpretasikan hukum tersebut. Bagaimana ia harus dilaksanakan bersesuaian dengan suasana masyarakat tersebut. Itulah maksudnya wasatiyah. Dia tidak mele dia tidak memberatkan kepada mana-mana unsur yang bertentangan. Contohnya wahyu dengan akal. Maknanya dia meraihkan kedua-dua kepentingan ini. Ciri yang seterusnya anjal dan tetap. Apa maksud anjal? kalau getah tu kan kita pegang dia anjal ya dia boleh membentuk mengikut apa acuannya. Jadi dalam uh, anjal dan tetap ini ciri-ciri yang jelas ialah pertama adil, keadilan dan kesamaan. Uh, ini memang ditegakkan dalam mana-mana uh, uh, institusi, uh, institusi ekonomi, institusi uh, sosial, uh, institusi kehakiman. Adalah atau ni adalah satu prinsip yang memang diletakkan sebagai satu faktor yang terpenting sampai isu apa poligami lelaki suka ya? memang poligami ni isu yang sangat menarik ya untuk dibincangkan dalam poligami unsur ini juga menjadi syarat utama untuk lelaki dibolehkan berpoligami. Mungkin kita ada kelas lain eh, ya, untuk kursus tu. Tapi nak tunjukkan bahawa aa, keadilan ini adalah satu aa, yang bersifat tetap dalam setiap perundangan yang ada dalam tamadun Islam. Yang kedua, salam ataupun maknanya keamanan dan kedamaian. Ini jelas. Ya. Eh. Dia katakan apabila Islam itu datang, dia sebenarnya menebarkan keamanan dan keselamatan, kesejahteraan kepada semua dia bukan saja kepada orang Islam, kepada non-Muslim juga merasa selamat berada di bawah pemerintahan Islam. Ini dah dibuktikan dalam sejarah, ya, bukan kita cakap-cakap kosong tetapi telah dibuktikan dalam sejarah tamadun Islam yang terbina di Eropah telah berjaya mengumpulkan ramai sarjana-sarjana non-Muslim berkhidmat dalam perkhidmatan kerajaan Islam dan menyumbang, sama-sama menyumbang, menaikkan kerajaan Islam. Yang terakhirnya kita katakan unsur jamalah ataupun keindahan ya. Ciri ini merupakan jiwa kepada peradaban Islam. Alam yang indah adalah sebenarnya manifestasi kepada keindahan pencipta Allah itu sendiri ya. Ada di dalam satu kenyataan yang dikatakan Allahul Jamil wa hubbul Jamal. Ya Allah itu indah dan Allah itu suka kepada perkara-perkara yang indah. Ah okey. Keindahan ini aa, boleh kita interpretasikan melalui alam, melalui seni, aa, melalui bahasa, melalui sastra dan sebagainya. Nilai-nilai ya. estetika ini diambil kira dalam dalam Islam. Sebab tu sini bina sini bina Islam aa, menggabungkan. Aa, dia bukan saja di sisi praktikal tetapi dia mengambil kira juga unsur keindahan ini. Sebab tu ukiran ukirannya ya, boleh kita lihat sampai sekarang pada binaan-binaan yang tinggalan-tinggalan. Monumen-monumen tamadun Islam yang ada, sangat indah ya. Kita akan sambungkan kuliah kita untuk tajuk yang seterusnya, iaitu 2.5, Kelahiran dan Perkembangan Tamadun Islam. Dan pada akhir kuliah ini, kita akan juga melihat apakah sumbangan tamadun Islam kepada peradaban dunia. Jadi, saya akan tayangkan sekali lagi... Video klip ini dan minta kamu tumpukan perhatian pada tulisan yang dimasukkan dalam video tersebut. Itu adalah merupakan juga nota kuliah yang kita akan bincangkan sepanjang topik ini. Jadi saya minta semua dapat memberi perhatian dan mencatatkan ya apa maklumat-maklumat yang dibentangkan dalam video ini. Video klip tadi sebenarnya telah menceritakan hampir keseluruhan dua topik yang kita nak bincangkan hari ini iaitu pertama tentang sejarah bermulanya tamadun Islam dan bagaimana ia berkembang dan yang kedua apakah sumbangan tamadun Islam kepada dunia. Jadi kalau kita lihat tadi antara faktor-faktor perkembangan tamadun Islam itu kita boleh ringkaskan kepada empat faktor terbesar ya. Yang pertama berdasarkan faktor kemantapan iman pemimpin-pemimpin Islam pada ketika itu yang kedua wujudnya pemerintah yang bertakwa maksud bertakwa ini yang sentiasa menjaga prinsip keadilan ditegakkan dalam sistem pemerintahan yang ketiga sikap keterbukaan pemimpin-pemimpin dalam kerajaan-kerajaan Islam ini terhadap tamadun-tamadun lain dan uh, yang terpenting yang menjadi uh, faktor yang melonjakkan kegemilangan tamadun Islam ialah wujudnya kegiatan keilmuan yang meluas sehingga penterjemah-penterjemah uh, ilmu-ilmu -penterjemah, uh, daripada tamadun lain itu akan diberi upah uh, seberat mana buku itu akan diberi seberat itu jugalah timbangan emas yang diberikan sebab itu profesional Sebagai seorang penterjemah, sangat lumayan ketika itu. Ini adalah faktor-faktor umum yang kita boleh huraikan bagaimana tamadun Islam berkembang. Dan bila kita tengok sejarah, bagaimana sejarah tamadun Islam itu bermula dan bergerak, kita boleh katakan ia bermula pada zaman Rasulullah, iaitu bermula di Mekah kemudian berhijrah ke Madinah. Dan apabila Rasulullah wafat, diganti oleh satu sistem pemerintahan yang dikenali sebagai zaman Kulafa al-Rashidin yang terdiri daripada empat pemimpin iaitu pertama Sayyidina Abu Bakar al-Siddiq kedua Sayyidina Umar al-Khattab yang ketiga Sayyidina Ali bin Abi Talib dan yang terakhir Sayyidina Osman al-Affan okay. Jadi zaman Khulafah Ar-Rashidin ini sebenarnya adalah satu proses penyambungan apa yang telah diasaskan oleh Nabi Muhammad SAW di Madinah. Kemudian bergerak kepada berakhir, bila berakhirnya zaman Khulafah Ar-Rashidin disambung oleh zaman Kerajaan Bani Umayyah, kemudian zaman Kerajaan Bani Abbasiyah dan yang seterusnya zaman Kerajaan Uthmaniyah. Ya. Dia terberhenti di sini dari segi sistem pemerintahan sebab selepas kejatuhan kerajaan Bani Umayyah, sistem khalifah tidak lagi diamalkan dalam dunia Islam. Dunia Islam telah terpecah kepada sempadan negara-negara Islam yang dipimpin oleh pemimpin negara-negara Islam di sesebuah negara tidak lagi dipimpin oleh satu sistem khalifah yang berpusat. Sebab itu kita katakan pada peringkat awal ini, lima zaman pemerintahan ini boleh dikatakan sebagai satu zaman kegemilangan tamadun Islam. Dan kalau kita lihat secara detailnya, faktor yang membawa kepada kecemerlangan tamadun Islam khususnya pada zaman-zaman yang tersebut tadi, kita boleh huraikan berdasarkan beberapa faktor penting. Yang pertama, atas ransangan dari al-Quran dan an-Sunnah. Al ya rangsangan al-Quran dan as-Sunnah Al yang sentiasa menuntut kita untuk mengimarahkan ilmu ya mendalami ilmu dan mengembangkan ilmu tidak kira ilmu agama begitu juga ilmu-ilmu keduniaan jadi rangsangan daripada al-Quran dan as-Sunnah Al inilah yang menjadi pendorong kepada pemimpin-pemimpin untuk membuka istana menjadi kepada sarjana-sarjana cendekiawan-cendekiawan luar untuk datang dan membina memberi peruntukan yang banyak kepada pembinaan perpustakaan. sehingga ada dikatakan kalau kita tengok video tadi pada masa itu terdapat berpuluh-puluh perpustakaan telah didirikan dan bukunya hampir dekat 2 juta ya. Di mana sejumlah besar unta digunakan untuk memindahkan buku-buku ini. Ini menunjukkan bahawa perkembangan ilmu akibat daripada rangsangan daripada Al-Quran dan As-Sunnah ini menjadi faktor yang membawa kepada kecemerlangan tamadun Islam. Yang kedua, penyerapan dan penyaringan tamadun ilmu dan falsafa asing ke dalam khazanah ilmu Islam. Ini berkaitan langsung dengan proses gerakan penterjemahan yang dilakukan secara besar-besaran ya, memindahkan ilmu-ilmu daripada tamadun Yunani, Rom kepada tamadun Islam. Yang ketiga peranan dan naungan politik para khalifah Amir dan Gabno. Sebab itu saya katakan ketua pem, uh, sesebuah uh, zaman itu sangat memainkan peranan penting dalam memacu kecemerlangan tamadun Islam. Ya, kita tengok pada zaman Kerajaan Abbasiyah bagaimana pemimpin-pemimpinnya telah uh, menjadikan uh, ibu kota mereka sebagai kota ilmu, membina universiti-universiti terkemuka dunia. Ya kita sebenarnya tidak sukar untuk memahami suasana ketika itu sama seperti suasana sekarang tinggalnya tempatnya berbeza kalau sekarang kita katakan universiti apakah yang terkemuka di dunia Cambridge dan Oxford jadi pada ketika itu universiti terkemuka dunia adalah berada di Cordoba ya universiti di Cordoba dan juga Baghdad ha, ini macam sejarahnya berulang kembali hanya tempatnya dan mereka yang menguasai ilmu itu berpindah ya Seterusnya polemik berkaitan agama dan falsafah yang mencetuskan budaya berfikir dan intelektual ya ada beberapa polemik yang berlaku antara falsafah Plato falsafah Socrates falsafah Yunani yang dengan falsafah Islam dan akibat daripada polemik inilah menjadikan ilmu falsafah berkembang maju sebab ada polemik ada ada isu yang dibahaskan. Okey, seterusnya pertembungan dan pencampuran bangsa Arab dengan bangsa lain yang melahirkan masyarakat yang bersifat majmuk dan antarabangsa. Dan akibat daripada uh, peluasan uh, pengaruh Islam ini telah uh, menjadikan empayar Islam itu diduduki ataupun didiami oleh berbagai bangsa dan dianggotai oleh berbagai negara. Terlihat interaksi tamadun Islam dan Barat yang berlaku pada zaman kerajaan Abbasiyah tadi. Berlaku interaksi tamadun Islam yang sangat ketara terutama dari aspek perdagangan dan perniagaan, hubungan diplomatik, penalukan dan ketenteraan dan juga pertembungan kebudayaan dan juga intelektual. Dan kesan daripada interaksi ini, kalau pada kuliah yang pertama dulu kita belajarkan interaksi ada dua, positif dan negatif. Kalau uh, dalam aspek uh, interaksi tamadun Islam dan Barat yang berlaku pada ketika ini telah melahirkan satu interaksi yang yang positif kerana berlakunya peluasan wilayah, penguasaan ekonomi, pengaruh cara hidup, pengaruh sistem pendidikan, dialog intelektual berlaku secara harmoni dan peningkatan kegiatan penterjemahan yang menyumbang kepada tercetusnya zaman renaissance iaitu zaman pencerahan di Barat dikatakan. Pada ketika itu jalan-jalan di Cordova telah pun disinari oleh lampu-lampu jalan tetapi di London dan juga di Eropah masih dalam zaman gelap. Mereka tetap tak boleh lagi nak mencipta lampu. Lampu dah pun menyala di di Cordova menunjukkan aa, apa, perbezaan ya aa, kemajuan yang dicapai pada pada zaman tersebut. Okay, seterusnya kita lihat apakah sumbangan tamadun Islam kepada peradaban dunia. Kita boleh rumuskan kepada empat iaitu dari aspek spiritual, intelektual, seni bina dan juga ekonomi. Ini adalah empat aspek yang ketara yang kita boleh keluarkan hasil daripada perkembangan tamadun Islam. Kalau dari segi spiritualnya, kita katakan um, akidah ataupun um, konsep tauhid yang ada dalam ajaran Islam itu adalah satu sumbangan yang telah memberi memberi seolah-olah lonjakan kepada perkembangan tamadun Islam. Okey, sebab berasaskan kepada akidah yang diumpamakan seperti akar tunjang itu telah didirikan syariat-syariat yang mencakupi keseluruhan kehidupan manusia dan akhirnya berjaya melahirkan manusia dan pemimpin-pemimpin yang berakhlak mulia. Okey, ini adalah segi aspek spiritual. Yang kedua aspek intelektual, sumbangan tamadun Islam sangat jelas dalam memberi wajah baru terhadap konsep ilmu. Ya, kalau dulu ilmu hanya digunakan untuk eh uh, perkara-perkara yang ber berkaitan tentang uh, tentang kegunaan dan ini ada pemisahan ya eh, antara hal-hal uh, keagamaan dengan hal-hal keduniaan. Tetapi uh, setelah uh, Islam uh, berjaya uh, di mewujudkan satu tamadun yang gemilang berasaskan ilmu, maka ilmu ini dikaji bagaimana Uh, Tamadun Islam berjaya melahirkan para sarjana-sarjana yang sangat uh, mahir, sangat pakar dalam bidang bidang astronomi, astrologi, matematik, fizik dan sebagainya. Ini adalah rahsianya ya. Sebab pertama, ilmu itu yang dipahamkan, ia adalah bersifat holistik ya. Dia tidak ada compartmentation ya, tak ada tak ada pembahagian ilmu-ilmu ini. Semua ilmu dianggap sebagai satu. Ilmu sains, ilmu agama, ilmu apa pun adalah satu ilmu yang sepadu yang diasaskan atas ilmu tahid dan keimanan bahawa punca kepada ilmu itu adalah datangnya daripada Allah. Daripada asas inilah ilmu syariah itu berkembang dan daripada ilmu syariah inilah wujudnya ilmu sains dan teknologi. Ya, kamu mungkin agak sukar nak melihat apa kaitan ilmu sains dengan teknologi dengan ilmu katakan ilmu syariah ilmu untuk beribadat saya bawakan contoh ya kenapa uh, sajana Islam dapat mencipta jam ya dapat mencipta jam ataupun kompas ia ada kaitan dengan tuntutan ibadah dalam Islam sebab untuk menentukan solat dalam Islam, ia perlu mengikut pergerakan matahari dan bulan. Jadi di situ, ilmuan Islam mula memikirkan bagaimana untuk mengira waktu yang tepat. Ini nampak tak perkaitan bagaimana ibadah itu telah menjadi penggerak kepada penciptaan teknologi. begitu juga sistem timbangan, matematik. Bagaimana sajana Islam dapat idea untuk membuat satu kiraan yang tepat sebabnya adanya adanya hukum tentang zakat ya zakat perlu dikeluarkan apabila jumlah harta itu melebihi certain amount jadi untuk mengira berapa timbangan padi gandum dan sebagainya mereka memerlukan satu sistem sukatan yang tepat sebab itu ya yang menyebabkan Sarjana ini mencipta sistem timbangan dan juga sistem perkiraan algebra dan sebagainya. Nampak tak perkaitan itu? Ya. Dengan sebab itulah um, ilmu ilmu ini uh, dapat disepadukan ke arah kepada manfaat kepada kegunaan seluruh ya, seluruh manusia, tidak kepada orang Islam saja ya. Orang bukan Islam pun juga boleh mengambil manfaat daripada penciptaan-penciptaan ini ya. Kita tengok jam. Siapa yang tak pakai jam di sini? Semua orang pakai jam. Eh? Boleh digunakan. Ya? Dan uh, kita boleh katakan ya, pencapaian bersepadu dalam konsep ilmu ini uh, juga lah yang menyebabkan uh, Islam dapat uh, berkembang dan menguasai hampir dua per tiga dunia. Ya? sebab pengaruh ilmu yang ditebarkan melalui konsep ilmu yang didokong dalam tamadun Islam. Yang kedua, seni bina kita lihat. Ya, sumbangan tamadun Islam dari segi seni bina kita lihat seni bina Islam ini dikatakan bermutu tinggi kerana ada nilai keindahan, ada nilai ketahanan dan ada nilai keseimbangan dalam kesenian arkitektur binaan-binaan dalam tamadun Islam. Dia boleh bermula dari segi pembinaan masjid, bermula dengan pembinaan masjid, pembinaan istana, makam, kubur, rumah dan sebagainya. Ya, dia ringkas tetapi masih mengekalkan ciri-ciri keindahan dan konsepnya adalah berkonsepkan kecintaan dan ketaatan kepada pencipta yang maha indah. Itu seni bina Islam Kalau kamu kenal ini di mana ni? Pernah tengok tak? Ini adalah Masjid Al-Hamra di Turki ya. Sangat indah ya. Kalau ada kesempatan pergi ke sana melihat sendiri ya. Bagaimana indahnya seni ukir, seni ukir Islam yang terpahat dan masih kekal, boleh dilihat. Yang di bawah ni apa? Taj Mahal. Eh? Salah satu daripada keajaiban dunia, eh? tujuh keajaiban dunia ialah Taj Mahal. Eh? Seni ukirnya sangat indah. Eh? Dan eh, contoh seni bina Islam, kita boleh lihat eh, ada beberapa jenis, satunya seni bina Moor ataupun Moorish yang kita boleh lihat di semenanjung Siberia dan utara Afrika. Seni bina Timurid di Asia Tengah, Seni bina Turki di pada zaman era Uthmaniyah, Seni bina Fatimiyat di Kaherah iaitu Masjid Al Azhar dan Seni bina Mongol iaitu Taj Mahal. Ini adalah peringkat-peringkat perkembangan seni bina dalam Islam. Tapi walau bagaimanapun berkembang dan berbezanya mereka, tetapi konsepnya, konsepnya kepatuhan dan kecintaan kepada Allah itu tercerna dalam seni bina Islam. Salah satu contoh saya bawa adalah contohnya ini bukan seni bina ni adalah seni tekstil lah, tapi terkandung dalam seni bina Islam. Ini yang kata-kata sejadah orang Islam guna untuk solat. Cuba tengok seni, seni yang ada pada sejadah ni. Ia mengambil unsur apa? Unsur fauna dan flora alam, ciri-ciri alam dimasukkan dan arabesnya ya ukurannya yang bertali arus ha semuanya ada ada nilai estetika yang boleh diterangkan ha begitu juga bulu-bulu ni ya kenapa ada bulu-bulu tak ada terus straight saja ha ni pun ada maknanya ya mungkin kamu boleh boleh baca sebab kita guna hari-hari tapi kita tak tahu ya kenapa cuba balik baca okey kita terus kepada sumbangan yang terakhir a tamadun Islam terhadap peradaban dunia ialah konsep ekonomi Islam dan sekarang ni tengah boom eh, tengah rancak diperbincangkan di peringkat antarabangsa bagaimana ekonomi Islam di apa dipromosikan di peringkat international. Dan kita lihat apa yang menariknya tentang ekonomi Islam ini, ia mempunyai tiga aspek penting iaitu pertama kuasa mutlak Allah ke atas kehidupan manusia dan sumber ekonomi. Allah itu dianggap sebagai pemilik kepada ekonomi. Ya, bukan manusia sebagai pemilik. Manusia hanyalah sebagai pemegang amanah kepada sumber ekonomi yang ada. Yang kedua, peraturan atau undang-undang dan nilai yang membentuk pelakuan manusia dalam kegiatan ekonomi. Ya, dalam ekonomi ditentukan undang-undang dan nilai yang perlu diamalkan dalam kegiatan ekonomi. Dan yang ketiga yang dibincangkan dalam konsep ekonomi Islam ialah hasil pulangan ekonomi dan pengagihan kekayaan mestilah berteraskan kepada keadilan. Okey, itu konsep. Sekarang prinsip ekonomi Islam. dalam ekonomi Islam ada beberapa prinsip. Pertama, prinsip milik. Ya. Prinsip milik uh, men, menyatakan bahawa Allah adalah sebenar-benar pemilik kepada sumber ekonomi termasuk makhluk itu sendiri. Ya, manusia itu juga adalah milik Allah. Ya? Dan uh, kalau kita boleh rumuskan dalam calculation kita katakan Allah itu pemilik ekonomi manusia itu adalah pemegang amanah dan pelaksana kegiatan ekonomi. atas konsep inilah manusia itu tidak bebas untuk membelanjakan atau menggunakan sumber ekonomi mengikut nafsunya. Dia mengikut mesti mengikut peraturan-peraturan yang ditetapkan dalam ajaran Islam. Dan hal ini kamu boleh lihat ya daripada Al Quran dalam ayat-ayat berikutnya ini surah ini nombor ayatnya kamu boleh semak ya Quran saya dah bagi boleh buka kalau nak tengok lihat bagaimana prinsip-prinsip ini dinyatakan dalam Al Quran. Yang kedua prinsip akhlaq, Ya. dalam dalam ekonomi Islam prinsip akhlak juga aa, menjadi teras kepada perjalanan kegiatan ekonomi mana nilai-nilai teras dalam ekonomi Islam mesti berasaskan kepada ketukunan gigih, mesti produktif dan uh, transaksi ekonomi mesti berlaku secara jujur, jual beli itu mesti berasaskan kepada kejujuran dan patuh syariah, maksudnya apa yang diniagakan mestilah sesuatu yang halal di segi syarak dan juga pengagihan ekonomi mesti berasaskan konsep adil kepada semua pihak. Itu prinsip akhlak yang ada dalam sistem ekonomi Islam. Yang ketiga, prinsip kawalan syariat. Kawalan syeriaan ini perlu kerana ia berperanan untuk menentukan peraturan yang mengawal kegiatan ekonomi. Untuk memastikan kegiatan ekonomi itu berjalan secara sihat, maka syariat perlu diaplikasikan dalam kegiatan ekonomi. Syariat juga yang menentukan bentuk amalan ekonomi yang halal dan haram ya dalam Islam kita tidak boleh menjual sesuatu yang membahayakan orang lain. Okey? Dan uh, syariat juga menentukan cara pengagihan kekayaan yang adil sebab itu adanya syariat zakat. Uh, hasil daripada pendapatan kita perlu diberikan kepada mereka yang kurang bernasib baik mengelakkan amalan-amalan yang negatif dalam kegiatan ekonomi itu adalah peranan syariah dalam ekonomi. Dan syariah juga dapat memisahkan yang halal dan haram dalam kegiatan ekonomi. Syariah Islam menentukan kegiatan ekonomi yang halal dalam aktiviti perniagaan, perniagaan apa yang halal, perniagaan apa yang haram? Boleh bagi contoh? Judi. Judi adalah satu yang peniagaan yang hal, haram dalam Islam Pertanian, peternakan, perusahaan, pelancongan dan sebagainya Ya, Semuanya ada garis panduan dalam syariah Apa yang halal dan apa yang haram Dan yang haram itu berlandaskan kepada Kemudaratan yang ditimbulkan daripada Transaksi ataupun kegiatan ekonomi tersebut Contohnya judi Judi boleh Boleh meruntuhkan sistem kekulargaan ya seorang ayah yang berjudi tidak akan dapat melaksanakan tanggungjawab ataupun nafkah yang sempurna kepada keluarganya sebab itu ya diharamkan okey Islam menghalang kegiatan haram dalam ekonomi seperti penipuan, kezaliman, penindasan riba dan rasuah. Ini menarik ya sebab kenapa uh, kenapa Islam mengharamkan riba? Sedangkan riba dianggap sebagai satu satu pendapatan ataupun uh, to make profit nak ya, untuk menjana kekayaan. Ha, sebab riba dia ada unsur penindasan. Jadi bagaimana ekonomi Islam dapat profit? Kalau dia tidak berlandaskan kepada interest. Sebab interest kalau kita katakan kita pinjam seribu, ya. Jadi pihak bank akan syaratkan kita mesti bayar dalam tempoh tertentu sebanyak sekian-sekian tetapi sekiranya tidak dapat bayar maka interestnya akan akan naik akan naik akan naik. Jadi di sini siapa yang dizalimi? Peminjam. Peminjam dizalimi ada unsur kezaliman, penindasan. Tapi dalam Islam ada juga pinjaman tetapi dia tidak menggunakan konsep pinjam secara riba. Dia menggunakan konsep jual beli. Contohnya kamu beli rumah, kamu gunakan duit bank bank Islam, tetapi dalam dalam konteks ni bank tolong belikan untuk kamu dengan harga katakan 20000 rumah, tak ada lagi dah rumah 20000, 50000 rumah, bank tolong belikan 50000 tetapi bank menjual balik kepada peminjam sebanyak 80000 telah di, dinyatakan dalam kontrak tersebut tidak akan lebih daripada 80000. Jadi di situ tidak ada pihak yang akan merasa tertipu ya. Ah ha, maknanya dijual balik saja. Dia jual, pihak bank beli rumah, pihak bank jual balik kepada peminjam yang meminjam duit bank tadi. Itu perbezaannya ya. Ha, jadi uh, itulah ekonomi Islam mungkin Uh, kita perlu dalami lagi secara lebih halus uh, pada kuliah-kuliah akan datang tapi saya nak tunjukkan di sini antara sumbangan tamadun Islam ialah membentras riba dalam ekonomi yang ada. Seterusnya prinsip keagihan, ya. Prinsip agihan, uh, pulangan ekonomi diagihkan berorientasikan keadilan sosial. Uh, maknanya uh, sebab itu Zakat diinstitusikan dalam ekonomi Islam supaya tujuh golongan asnaf iaitu fakir, miskin, lagi mualaf, orang yang berjuang di jalan Allah menuntut ilmu. Lagi? Ah, ha, kena cukupkan tujuh tu. banyak mereka yang tidak berkemampuan Aa, mesti dibantu melalui sumber sumber zakat dan zakat ini wajib ya, bukan sukarela diberikan ini wajib sebab dikatakan dalam satu pendapatan itu ada bahagian golongan yang kurang bernasib baik yang perlu dibantu sebab Islam mementingkan masyarakat yang harmoni barulah yang miskin tidak marah pada yang kaya ya? sebab kaya sentiasa membantu yang miskin, sama-sama membangun ini hak golongan yang hilang upaya kerja juga dihormati dalam ekonomi Islam Seterusnya kekayaan diagihkan berdasarkan keadilan Contohnya antara pengusaha dan pihak-pihak yang layak menerima faedah dari pulangan ekonomi tersebut Ini uh, kes yang kita bawa ialah contohnya pemodal dan pelabur Contohnya customer dengan bank, customer dapat berapa? 60%, bank dapat 40% Maknanya yang memberi modal dapat 60% keuntungan uh, Pelabur iaitu bank dapat 40% keuntungan Ini adalah pensyarikatan dipanggil ya pensyarikatan. Begitu juga tuan tanah, pemajak, penggadai dan pemegang gadai, itu kekayaan itu diagihkan berdasarkan adil, berdasarkan setakat mana usaha yang yang dikeluarkan, bukan berdasarkan kuasa yang dia ada. Kalau sistem riba, maknanya bank yang berkuasa untuk menentu menaikkan interest ya, tetapi dalam konteks tamadun Islam dia melihat kalau pemodal yang mengeluarkan duit maknanya usahanya lebih maka dia perlu mendapat lebih pulangan berbanding dengan pelabur. Ya, unsur-unsur keadilan ini, pengagihan ini sangat dititikberatkan dalam sistem ekonomi Islam. Okey. Seterusnya, pengaliran ilmu Islam ke Eropah kita lihat ya. Ini adalah satu um, bahagian intelek dan bagaimana kita melihat sumbangan Islam itu bergerak kepada dunia-dunia luar. Ya, dia memula daripada uh, peranan Andalus tadi kita lihat di Andalusia bagaimana terbinanya universiti, perpustakaan Baitul Hikmah, peranan pemerintah ya hingga mengimarahkan kegiatan ekonomi dan juga menggalakkan kegiatan penterjemahan mereka dibayar dengan harga yang sangat lumayan Sehingga dikatakan profession yang paling paling kaya pada ketika itu adalah penterjemah. Cuba tanya sekarang profession apa yang paling kaya? Zaman sekarang penghibur, penyanyi, pelakon, ya. Nampak tak kita punya kepentingan itu dah dah keluar daripada landasan pembangunan yang sepatutnya ya. Ha, sepatutnya yang dapat gaji yang paling tinggi adalah orang yang yang menggunakan ataupun menyebarkan ilmu sebab pembangunan itu mana-mana pembangunan pun dia bermula daripada ilmu eh bukan hiburan eh hiburan hanyalah sesuatu yang sebahagian kecil dalam proses pembangunan okey seterusnya perang salib ya dia bergerak melalui perang salib perang salib boleh dikatakan ada unsur positif juga sebab apabila berlakunya perang salib maka Um, impak daripada perang salib ini menyebabkan uh, ramai negara-negara uh, yang bukan Islam mula membuka mata. Ya. Kenapa perang salib berlaku? Ha, contohnya kita bawa contohnya uh, kejadian um, uh, 9/11. Yeah. 9/11 memang negatif, tetapi akibat daripada itu juga dunia mula membuka mata tentang apa sebenarnya Islam ini. Ha, begitu juga yang berlaku di kepada ketika itu ya perang salib yang berlangsung selama 200 tahun. Sangat lama eh 200 tahun berlangsung. Okey. Dan apabila berakhirnya perang salib kita membuka hubungan diplomatik dengan negara-negara Eropah dan Sicily, kepulauan Sicily menjadi sebagai pintu masuk kepada bangsa-bangsa luar untuk datang ke Andalusia dan memindahkan ilmu-ilmu yang ada di Andalusia ke negara-negara mereka apabila mereka pulang eh. Ini adalah pengaliran ilmu Islam di Eropah. Lihat lingkaran dia tu ya. Ini adalah penjelasan kepada apa yang saya terangkan tadi. Bagaimana pengaliran ilmu Islam telah berlaku di Eropah. Dan kita lihat ya. Ini adalah bukti-bukti yang menunjukkan bahawa aa, sajana Islam dan karya mereka yang telah diterjemahkan ataupun dilatinkan ke dalam bahasa Eropah. Saya ambil beberapa contoh. Contohnya al-kawarizmi dikenali sebagai apa? Algoritma. Ya, Algoritma ha, dah diterjemahkan dan dilatinkan. Jadi ya. kita tak nampak lagi unsur-unsur Islamnya. Sebab asalnya namanya ialah al-kawarizmi. Ha. Ibnu Sina ya tokoh perubatan yang sangat masyur. eh bukunya digunakan selama 300 tahun sebagai buku rujukan dalam perubatan di Eropah dikenali sebagai Avicenna Avicenna ya dalam Latin dan ini pula adalah istilah-istilah yang dilatinkan ya kita lihat ilmu itu sebenarnya bermula di di dalam tamadun Islam ya kita tengok contohnya lemon ya? lemon yang dilatinkan jadi limun. Limun itu jadi lemon. Okey? Ah ha, sangat menarik ya. Jasmine, Yasmin ya. Earth. Earth. Kataannya yang hampir sama digunakan ya, cotton, cotton kapas ya? Asalnya berasal daripada pada kutun. Ya, maknanya penciptaan atau penghasilan kapas itu bermula di, di dalam tamadun Islam dan dilatinkan jadi cotton. Boleh lihat lagi ya banyak senarai-senarai ini. Dan uh, okey, uh, kalau kita boleh rumuskan ya uh, sumbangan ya bagi untuk topik sumbangan tamadun Islam kepada peradaban dunia ini Aa, tidak kiralah dari aspek spiritual, aspek intelektual, aspek ekonomi, aspek seni bina. Sebenarnya, aa, ia hanyalah berlengkar atau ber berkisar pada tiga elemen penting saja, iaitu akidah, syariah dan akhlak. Saya bawakan contoh, contohnya dalam ekonomi. Ya, sumbangan dia dalam ekonomi. Dari segi aspek akidahnya, dia meletakkan konsep ekonomi Islam ...adalah berasaskan kepada uh, prinsip milikkan tidak sempurna. Maksudnya, milik uh, sumber ekonomi adalah kita beriman kepada Allah... ...yang kita meletakkan bahawa Allah itu adalah penguasa kepada ekonomi... ...dan penguasa kepada semua makhluk ciptaannya, termasuklah alam semesta. Itu akidahnya, aspek akidahnya. Kalau aspek syariahnya, syariahnya mesti syariah compliance. Maksudnya mesti mematuhi syariah yang ditetapkan dalam Al-Quran dan Sunnah. Iaitu ada kegiatan ekonomi yang haram kita terlibat dan juga konsep pengagihan yang mesti berasaskan kepada konsep adil dan perniagaan ataupun ekonomi itu tidak mengamalkan sistem riba yang menindas golongan yang tidak berkemampuan. Okay? Itu syariah. Dan akhlaknya masih juga dalam konteks yang sama, iaitu dia menegakkan nilai-nilai akhlak yang terpuji. Ya, maksudnya dalam kegiatan ekonomi itu tidak boleh ada kezaliman, tidak boleh ada penipuan dan tidak boleh ada unsur-unsur yang menyebabkan pihak lain merasa tidak senang. okey jadi apapun uh, sumbangan tamadun Islam sebenarnya masih ya, dalam bidang apa pun ia masih berkisar kepada tiga aspek yang kita bincangkan minggu lepas iaitu akidah, syariah dan akhlak. Uh, tinggal cara huraiannya, pendetailannya uh, agak uh, boleh dikembangkan mengikut persepsi ataupun topik-topik tersebut. Okey. Uh, bagi mengakhiri uh, kuliah kita, kita akan lihat slide yang terakhir iaitu tentang tajuk faktor kemerosotan tamadun Islam ya. Kita tidak katakan faktor faktor hmm, keruntuhan ataupun yang menyebabkan tamadun Islam terus berkubur eh. Kita katakan faktor kemerosotan sebab tamadun Islam masih bergerak secara dinamik walaupun dalam skala yang berbeza ya kita tidak lagi bergerak dalam satu zaman seperti zaman dulu ya zaman Abbasiyah zaman Osmaniyah yang diketuai oleh seorang khalifah tetapi sekarang kita bergerak dalam entiti-entiti yang kecil tetapi mempunyai matlamat yang masih sama ya matlamat tamadun Islam yang masih sama jadi kita lihat ya apa yang berlaku selepas kerajaan Osmania itu ialah satu era kemerosotan tamadun Islam dan ini adalah berpunca daripada beberapa faktor yang digariskan oleh ahli sejarah sebagai pertamanya pemerintahan yang lemah kerajaan Osmania adalah pada akhir pemerintahan kerajaan Osmania kerajaan Turki ya di Turki ya telah mengalami zaman Kemerosotan, ya, sebab mereka uh, tidak mahu uh, bersifat terbuka terhadap teknologi-teknologi terbaru. Contohnya uh, teknologi yang tercipta pada masa itu ialah percetakan. Ya, percetakan, percetakan telah um, menjadi satu uh, teknologi yang diterima uh, seluruh dunia sebagai satu cara untuk menyebarkan ilmu. Tetapi kerajaan Islam pada masa itu menganggap, pada masa itu pemerintahnya menganggap percetakan ini adalah satu laluan kepada anasir-anasir yang tidak baik kepada umat Islam. Tersebanyak buku-buku yang memberi ancaman kepada pemikiran umat Islam berubah dan amalan agama mereka dikuatiri akan goncang. Jadi sebab itu dasar yang tertutup ini menyebabkan ilmu-ilmu gagal diterjemahkan, disebarkan secara meluas di kalangan umat Islam. Ini adalah salah satu daripada faktor kemerosotan. Yang kedua, penyelewangan dan keruntuhan akhlak di kalangan pemerintah Islam. Kegiatan keilmuan yang tidak berkembang, macam saya katakan tadi. Berlaku juga beberapa bencana alam dan juga ancaman unsur luar. Ancaman unsur luar ini adalah datangnya daripada dasar imperialisme baratnya mula berlaku zaman penjajahan barat ke atas negara-negara Islam. Ini antara faktor-faktor yang menyebabkan kemerosotan tamadun Islam. Jadi bila kita lihat kepada faktor-faktor ini sebenarnya apa yang menjadi asas kepada perkembangan tamadun Islam, asas itu juga lah yang membawa kepada kemerosotan. Hanya kita terbalikkan ya, kita terbalikkan. thank <laughs> you